tuan sekalian dia, kita zaman dah akhir. Iblis tahu dia macam mana pun dia tak boleh menang. Tetapi dia menang secara total tidak. Tetapi dia nak ambil seberapa banyak member boleh. Dia nak jadi menang sekali sampai umat Islam habis musnah, tak boleh. Itu dia tahu. Dia nak betul-betul power atas muka bumi ni pun tak boleh. Apalagi power ke akhirat. Power kat bumi ni pun dia tak boleh. Tetapi apa yang boleh buat ialah membanyakkan member dia. Itu dia boleh. Biar kita jadi masuk sama-sama dia, kena bakar sama dengkinya dia dengan kita. Biar kalau kita tak dapat syurga, biar kita masuk, biar dia tak dapat menang pun tak apa. Dia tahu dia tak boleh menang asalkan dia buat kita tak dapat masuk syurga. Asalkan dia boleh dapat kita dapat jadi orang ahli neraka bersama-sama dengan dia. Dua perkara, dia dah tahu dia bikin apa pun Allah izin. Dia nak pakai cuaca, Allah izin. Dia nak pakai ni sound wave ni semua kan, wave ni gelombang-gelombang semua mereka yang bikin ni semua kan. Kita boleh contact orang England ke mana semua kan gelombang, semua dia yang pakai. Gelombang udara dia boleh pakai, gelombang tanah dia boleh pakai, gelombang lautan pun dia boleh pakai, boleh stand macam-macam, dia boleh atur macam-macam. Allah izin, Allah izin. Macam bikin radar, bikin apa semua tu kan pakai gelombang, bikin apa semua tu. Semua Allah izin, Allah izin, Allah izin. Allah izin. Tapi menang Allah Taala tak izin. Itu dia fras. Jadi tapi dia tahu macam mana kalau gitu caranya dia dua. Satu, dia buat kita bukan jadi ahlilah. Jadi ketika Allah menangkan hamba-hambanya, Allah menangkan ahli-ahlinya, kita tak termasuk dalam golongan Allah. Kita tak termasuk dalam ahlilah. Na'udzubillah, dia buat kita maksiat dulu, jadi doa kita tak kabul. Dia buat kita ibadat kita longgar, ibadat kita tak kencang, nanti jadi iman kita lemah. Dia buat kita suruh buat maksiat macam-macam biar kita dimurka oleh Allah. Dia suruh buat kita benda perkara yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala biar doa kita tak kabul. Allah, biar makin lakukan itu kita dah jadi lama-lama kita mudah ikut dia. Satu cara lagi, dia tak boleh attack kita, dia tak boleh menang. Dia tak boleh kontrol kita. Tapi dia boleh buat apa? Yang boleh menang terhadap orang muslim hanya orang muslim saja. Jadi dia boleh buat kita jauh daripada Allah dan dia boleh buat orang muslim kacau orang muslim. Dia boleh buat kita kacau saudara kita. Jangan kita jadi orang mengkacau saudara kita, kita dah jadi kuncu dia. Ataupun kita tak kacau saudara kita, kita dikacau oleh saudara kita. Alamak, kalau yang kacau orang lain memang teruklah, dia kena. Tapi yang kacau kita saudara kita Islam, macam mana? Tak boleh, lawan pun tak boleh, bantah pun tak boleh, diam aja. Ucap apa? Astagfirullah, astagfirullah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, saja minta tolong Allah Subhanahu wa taala. Dia akan gunakan antara kita sesama kita untuk gaduh. Sebab itu nanti sampai akhir zaman musuh kita daripada mana? Nombor satu daripada dalam diri kita sendiri, nafsu kita. Kemudian musuh kita daripada pihak syaitan dan iblis jenis jin. Itu dah tentu. Musuh kita daripada syaitan jenis manusia. Syaitan jenis manusia macam-macam kategori. Yang kufar dah tentu. Yang mukmin tak sepahaman dengan kita. Macam pahaman-pahaman bukan ahli sunnah wal jamaah yang membida'ahkan itu dan semua itu semua. Itu pun satu musuh kita juga. Akan attack kita. Kita tak anggap dia musuh tapi dia pandang kita musuh. Seorang mukmin satu manhaj dengan kita, ahli sunnah wal jamaah dengan kita, pun nanti akan timbul perselisihan antara kita dengan dia. Dan termasuklah orang mukmin yang sepertalian darah dengan kita pun nanti akan dijadikan musuh sama dengan kita. Ya Allah, itu agak-agaknya dah sampai belum masanya ya? Rasa-rasanya macam dah sampai. Tidak kita kutuk kecuali kita sesama kita. Tidak kita mengeluh, tidak kita ngomel kok gini, kecuali atas tindakan orang-orang kufar ke ataupun tindakan orang-orang muslim. Tindakan orang muslim. Yang kita rasa macam-macam lah belakangan hari ini, kita rasa macam-macam kehidupan kita, macam-macam hal ehwal kita rasa ketidaktenteraman lah. Semua akibat perbuatan orang bukan Islam ke orang Islam. Orang Islam. Itu dia nak timbulkan tengkarah antara sesama kita, anak tengkarah kita. Kita kena pandai-pandai. Kalau yang kacau kita tu orang Islam, kita umpat pun tak boleh. Umpat pun tak boleh. Kerana apa? Yang bahkan Nabi Abu Bakar Radhiyallahu bilang, kalau kau nak jadi dalam golongan yang safe, kau dalam golongan yang safe, kau kena jaga kau punya keislaman. Yang nama orang muslim, yang selamat muslim daripada bencana lidah dan bencana tangannya. Jadi dia bencana lidahkan kita, dia fitnah kita, dia maki kita, dia pukul kita. Tak apa. Asalkan kita tak buat orang muslim lain tercedera dengan perkataan kita tak buat orang muslim lain tercedera dengan tangan kita. Sudahlah. Asalkan kau jaga kau punya muslim. Dia nak jaga dia punya muslim, tak jaga muslim, mudah-mudahan dia pelihara dia punya muslim. Kita kena jaga muslim kita. Dan kalau kita nak ikut grup pulaknya pun begitu juga. Kita nak ikut grup, kita nak ikut leader kita, nak ikut grup kita, kita tengok dalam grup kita ni
mudir kita, imam kita mencela orang lain ke tidak? Menyerang orang lain ke tidak? Allah, kalau sampai di Islam dia serang non-Muslim, itu lain cerita. Itu pun ada ceritanya. Tapi kalau serang orang Islam, dia masuk dalam yang tadi kita bilang. Kita tak mau kacau orang dan kita pun tak nak ikut orang yang kacau orang. Kita selamatkan saja diri kita. Kalau sampai orang ganggu kita, kita nak bikin apa? Kita diam. Kalau kita boleh elak, elak. Seberapa daya elak, minta tolong Allah Ta'ala. Tak boleh elak, maka tahan. Tahan saja sampai Habil nak dibunuh adiknya, ditahan saja tak? Tahan. Tak boleh juga nak tahan, tak tertahan, serah sama Allah Ta'ala. Sampai mati sekalipun. Biar tulisannya syahid lah tu maknanya. Tapi jangan lawan aja dah melibatkan diri dalam fitnah. Ya. Serah sama Allah Ta'ala yang maha agung, maha pengasih, maha penyayang. Asal jangan kita yang kacau saudara kita sudah. Na'udzubillah min dzalik. Dan kita jangan melayan kalau kita dikacau oleh saudara kita. Ini fitnah akhir zaman akan muncul. Kawan-kawan kita baik sama kita pun tiba-tiba nanti boleh jadi macam-macam tengkarah. Dengan sepupu dua pupu, dengan adik-beradik sendiri pun boleh jadi tengkarah juga. Ya, pada akhir zaman ini, ya, pada akhir zaman ini manusia punya jiwa, punya gelora macam sudah membuat-buat syaitan punya cocok antara sesama dengan kita. Allah, yang kita takut. Kalau antara kita dengan kufar dikacau tu namanya cari perang. Antara kita sesama kita tu namanya fitnah. Yang fitnah akhir zaman, kita baca Allahumma dafa' wasrif anna wa 'anil muslimin al-adha wal bala wal waba wal ghala wal amrad wal hurub. Hurub tu perang. Wasyiddah tu ketindasan. Wal fitan, dan fitnah. Fitnah tu sesama kita. Tu fitnah tu yang nama sesama kita tu lah. Fitnah akhir zaman ialah sesama kita. Sesama kita. Kita kutuk kiai kita, kita kutuk imam kita, kita kutuk mudir kita, kita kutuk ini. Kita bercanggah dengan mufti kita, kita komplain qadi kita. Allah, semua kita mencemoh orang atasan kita. Allah, semua tu tak boleh tu semua tu. Jangan libatkan diri. Cara mulut kita baik-baik, cara akhlak kita. Asal kita terkena daripada orang Muslim, kita kena jaga baik-baik. Itu ada perangkap syaitan di situ. Dia nak kenakan kita dan orang itu sekali. Dua-dua nak kena. Kalau sebelah orang kawan kita dia nak ladeni syaitan, ya suka hati dia lah. Tetapi kita jangan ikut. Tepuk sebelah tangan tidak berbunyi. Ya. Man ana laulakum kaifama حبكم كيفما أهواكم من أنا